guys, welcome to my channel. Hari ni saya nak buat jelly slime yang mudah. Okey, kalau tahu bahan dan alat dia, let's get started. Okey, ni yang tadi saya buat. Ni tadi saya kacau. Sikit lagi sebelum letak dia dulu. Okey, kalau tahu bahan dia, let's get started. Dan alat-alat, okey, alat-alat yang kita adalah beras dan pengacau. Okey, bahan-bahan yang korang perlukan ialah sabun liquid. Korang kena guna sabun liquid, tak kisah sabun liquid apa-apa pun, jadi dia sabun liquid. Okey, dia glue, air biasa dan nombor power gel. Okey, let's get started. Okey, kita masukkan clear glue. Sedikit clear glue tu. Setelah letakkan sedikit sabun liquid. Banyak. Lepas tu korang kacau. Kacau hingga dia merata. Kalau korang tak nak letak powder pun tak apa. Kalau korang nak letak powder pun boleh. Kita warna merah. Darah lalu penyalam merah ke air. Takkan air banyak-banyak. Okey, kita aduk tadi. Ini dia. Ni dekatnya. Ayo, tekan pula. Sampai dalam. Liquid. Okey, lemon kena banyak juga. Okey, sebab kita dah letak air banyak, so lemon kena. Kita nak sikit-sikit. Kita kacau. Jadilah. Kejap. Saya susah nak duduk kat sini sebab kat sini ada bag trolley. Ada trolley. Susah. Saya duduk. Okey, dia dah jadi. Jelly slime warna merah. Yellow merah. Clear slime lah. Mana nak buat clear jelly slime pun. Mana nak buat clear slime. Jelly clear slime.
tak banyak air, so dia akan jadi kat sini. So, inilah dia jadi clear slime. Dia menggunakan air macam tu. Dia macam ni. Dia menggunakan macam tu. Salah. Dia menggunakan air. Ijik. Okey. Ini aja. Bye. Ni dia slime sudah tunjukkan kat korang. Okey, bye-bye. Jangan lupa subscribe, share and like. Dan jangan lupa komen di bawah. Walaupun baik-baik, jangan komen yang buruk-buruk. Okey? Komen lah yang saya suka. Bye-bye. Okay, bye. Slime. Cakap bye. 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 Bye channel. Apa ni? Saya mau cakap apa ni? Bye slime. Bye. Jangan lupa subscribe, share and like. Dan jangan lupa komen di bawah. Kalau dah baik-baik, jangan buruk-buruk. Itulah dah. Itu dah lah. Oh, okey ke? Itulah. Bye-bye. Saya nak cakap bye ni korang. Bye.